السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين قل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يفقههم قولي يفقههم قولي،, قولي أما بعد Alhamdulillah segala puji bagi Allah eh, Kita rapatkan kesyukuran kepada Allah SWT Dengan lepas Alhamdulillah Dan kita selawat dan salam Ke atas rasul junjungan Nabi Muhammad SAW eh, Dengan lepas Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kita doakan juga uh, Rahmat Allah SWT kepada semua Para salafus soleh eh, para salihin uh, Tabi'at tabi'in eh, Para siddiqin eh, uh, Dan juga semua yang telah pun uh, berada di atas jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, yaumul Juma ah, hari Jumaat, ya? uh, Semoga Allah memberkati Jumaat kita ini dengan uh, segala uh, rahmat dan kasih sayangnya dan yang Nabi SAW janjikan antara Jumaat ke Jumaat. Dan ya? itu di, Allah ampunkan dosa kita semua dan ya? melainkan dosa-dosa uh, besar, iaitu dosa syirik dan dosa-dosa uh, yang besar. Yang maknanya Selama kita tidak melakukan dosa besar, maka Allah akan ampunkan dosa kita yang kecil-kecil Dan -kecil. mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan yang diampunkan Allah SWT Baik, kita sambung perbincangan buku kita, kita baru je kali pertama hari tu Mula dengan buku tips Wanita Menuju Syurga Jadi untuk makluman memang buku inilah, sebelum ni kita bincang rahsia Wanita Syurga Kemudian yang kedua ni buku tips Wanita Menuju Syurga yang sebenarnya kita dah pernah wawalkan konvensyen wanita syurga tu yang tadi yang diedarkan flyers tu buku tu sebenarnya keluaran konvensyen wanita syurga jadi specialnya program ni lain dari yang lain kita akan sentiasa menghasilkan uh, buku insyaAllah dan, dan dia dihasilkan oleh para ilmuwan ilmuwan di kalangan wanita juga ya? jadi rahsia wanita syurga tu terhasil daripada konvensyen wanita syurga yang pertama buku tips wanita menuju syurga yang kita mula bincang ni ini daripada Komensi Wanita Syurga yang kedua dan insyaAllah Komensi Wanita Syurga yang ketiga kali ini pun akan keluar buku baru juga. InsyaAllah. Baik. Uh, kita tengok kepada tajuk uh, di muka surat 9. Ini bab yang pertama eh, berkaitan dengan kewajipan wanita menurut Al-Quran. Jadi bab yang pertama ni uh, bercerita mengenai dengan wanita dalam Quran. Eh, wanita dalam Quran maknanya uh, bagaimana Al-Quran menyebutkan mengenai wanita. Dan, dan Uh, kewajipan kita sebagai wanita ni ada status dah lah. Eh, status kita apa? Eh, sekarang ni siapa yang merupakan seorang anak? Maka kita ada kewajipan sebagai anak perempuan. Eh? Uh, semua anak, anak kan? semua, semua anak eh? kan? ada yang uh, turun dari UFO, tak ada mak bapa. Eh? Uh, semua anak kan? Eh? maknanya bila kita anak, maknanya kita uh, kita ada kewajipan sebagai anak. Eh? Beza ke kewajipan anak perempuan dengan anak lelaki? Ya, beza. Ha, itu yang kadang-kadang bila kita tak ada ilmunya, kita kita kata sama je. Anak perempuan dengan anak lelaki sama je kewajipan dia. Tak, ada beza. Kan? Kenapa beza? Sebab Allah menciptakan kita dengan kemampuan yang berbeza. Ha, bila kemampuan beza, maka tanggungjawab akan beza. Dia tak adil lah kalau kita kata kemampuan beza, tanggungjawab sama. Macam contoh lah kan. Ni dekat uh, pejabat ni kan. Dekat pejabat ni ada orang yang memang belajar dia bidang uh, teknikal. Jadi dia punya kemampuan teknikal lah. Kan? Ada yang belajar bahagian administration. Dia tahu bahagian pengurusan. Kan? Kalau bagi kat dia komputer, bagi kat dia wire-wire tu semua, dia pun terbelit otak macam terbelitnya wire tu. <laughs> Pening dia tengok tak tak nak buat apa. Kan? Tiba-tiba uh, kita kata, okay, semua pekerja yang dah bekerja kat uh, Kementerian Kerja Raya ni, kerjanya ialah semua. <laughs> apa saja kerja yang ada kat Kementerian Kerja Raya ni, kita kena buat semua. Kan susah tu. Sebab kemampuan kita tak sama. Benda yang kita belajar lain-lain. Dan kita pun apply kerja pada bidang yang kita boleh buat. itu baru adil. Kita takkan jumpa lah mana-mana syarikat yang tiba-tiba kata pekerja dia kena buat semua benda. Kecuali yang jenis syarikat kecil-kecil. Contohnya kedai makan yang dekat kampung tu. Itu semua dia buat tu. Masak pun dia, ambil order pun dia, hidang pun dia. Kan? Semua dia, kemah-kemah kedai pun dia. Sebab memang ada 2-3 orang yang jaga. Nah, tu lain cerita. Tapi kalau dia company besar memang kena ada pembahagian tugas. Sebab kita ada kemampuan yang berbeza. Jadi apa lagi Islam sebagai agama, din yang uh, adalah kesemua uh, manusia dan jin. Dan maknanya yang mana dia dia adalah agama untuk manusia dan jin. Ha, kenapa dua makhluk ni? Dan memang Allah sebut kan laqad khalaqnal insa wal jin. Eh maaf, bukan. wama ha, khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. jadi makna jin dengan manusia ni yang terlibat dengan Uh, segala ibadah-ibadah Dan dia berkaitan dengan uh, Tauhid kita kepada Allah SWT Baik Jadi maknanya uh, Bila kita kata kita ni berbeza kan, uh, Allah cipta kita Laki dengan wanita berbeza Secara kemampuan Secara fizikal Secara mental Emosi Spiritual semua berbeza Tak sama Kita sama tapi tak serupa uh, Kita serupa tapi tak sama Lebih kurang lah <laughs> Kiranya ada part bahagian kita sama Ada bahagian kita tak sama Baik, maka dengan itu keadilan Allah memberikan kita tanggungjawab yang berbeza. Jadi termasuk tanggungjawab sebagai anak. Ha, tak sama eh, tanggungjawab anak perempuan dengan anak lelaki. Sebab so, tu kita, ha, siapa yang ada anak perempuan dan lelaki, kalau kita didik kedua-duanya dengan cara yang sama, maka ada masalah. Kat situ akan ada masalah dia pada masa depan. Ha, dia tak memahami tanggungjawab dia yang sebenar. Baik, kemudian uh, kita tengok dulu lah kewajipan sebagai anak eh. nanti kita akan tengok juga eh, wanita sebagai isteri kalau kedudukan kita sebagai anak apa tanggungjawab kalau kita sebagai isteri kalau yang dah kahwin apa tanggungjawab dan yang ada anak pula maknanya sebagai ibu apa tanggungjawab kita yang paling umum kita adalah anggota masyarakat dan apa tanggungjawab kita sebagai anggota masyarakat ini ini soalan exam jadi kena hafal exam bila tu Zaza exam di padang mahsyar uh, kalau rasa nak lulus kat badan masyar, kena hafal ni. Hafal ni bukan hafal macam exam kat sekolah dah. Kan? Eh? exam eh, kat sekolah, kita hafal sebab nak jawab peksa. Habis peksa, kita tutup buku dah, tolak ke tepi. Eh, tak. Exam kat badan masyar ni, uh, kita kena jawab sepanjang hidup kita kat dunia. Sampai mati. Eh, lepas tu, di pada masyar, kita jawab di hadapan Allah. Eh, lepas pada tu, memang selesailah. Kan? Eh, kalau kita tak ingat pun, kita dah tak ada masalah. Eh, sebab dah selesai untuk kita menghafal tanggungjawab ni. Eh? Jadi bukan sekadar hafal lah nak kena buat. Ha, maknanya dia ni kalau exam dia bukan exam teori saja, tapi juga praktikal. Ha, okay. ha, exam teori dan amali istilahnya. Baik, uh, kita baca sikit tengok. Tanggungjawab anak terhadap ibu bapa tidak hanya menjurus kepada sesiapa yang bergelar wanita sahaja. Tetapi kepada setiap insan yang bergelar anak, baik lelaki maupun wanita. Peranan anak, anak terhadap ibu, ibu, bapa membuktikan bahawa Allah Azza wa Jalla sangat menitik beratkan hubungan antara anak dengan ibu bapa kerana mereka adalah penentu kecemerlangan hakiki bagi seorang anak. Dan apakah itu kecemerlangan hakiki? Menurut Dr. Daniel Zainal Abidin dalam bukunya berjudul Tips-tips cemerlang melalui Al-Quran. Katanya kecemerlangan hakiki ialah kejayaan yang diperolehi di dunia dan di akhirat. Itu masuk kecemerlangan hakiki. Jadi yang orang yang cemerlang ialah yang berjaya di dunia dan juga di akhirat. Ha, cuma kita istilahkan, kalau kita tanya, apa maksud berjaya kat dunia? Ha, saya tak jumpa jawapan. Dan contoh gini, ya, orang yang berjaya ni kita boleh tak lah nak kata, orang yang berjaya ni maknanya dia, dia diintiraf sebagai genius lah dalam urusan dunia kan? Genius kan? Baik genius, cuba cari dalam kamu siapa maksud genius. Saya pernah cari dia tak ada satu makna yang tetap genius tu apa. Genius tu adalah sifat luar biasa. Yang tak ada pada orang lain, pada orang umum, dia lebih daripada biasa. Dia Maknanya dia luar biasa lah, dia lebih daripada orang awam. Tapi dia tak ada spesifik, lebih tu lebih apa. Sebab setiap kita ada kelebihan. Dan maknanya kita tahu kan, dalam dunia ni contohnya, kita ada world book of record. Nak, nak sebut pun boleh belik Buku rekod dunia lah, apa Melayu kan. Uh, rekod yang mencatatkan Segala manusia-manusia yang uh, Genius pada bidang masing-masing Atau kita kata manusia yang uh, Pelik pada orang lah eh? Rekod-rekod dalam dunia yang jarang berlaku Contohnya rekod dunia Siapa yang pernah ada eh? Siapa yang paling gemuk dalam dunia Maknanya dia genius gemuk lah. <guluh> Dia lebih pada orang kan Ada dalam rekod Paling kurus ada dalam rekod Paling tinggi ada Paling pendek ada Paling kecil ya. Eh? saya pernah tengok satu interview dia pertemukan manusia paling tinggi di dunia dengan manusia paling rendah kat dunia bila dia salam kan yang paling tinggi tu masuk dua jari je untuk satu tangan yang paling rendah eh? Okay. maksudnya rendah dia tu sampai tahap ketinggiannya di bawah lutut orang yang paling tinggi kan ada kan orang orang rendah ni dia orang kerdil kita panggil kan dia terbantut, dia dewasa tapi ketinggian dia setara tu je saya ingat dulu kat Malaysia ada tu artis zaman dulu-dulu kan ada nama apa tu tak ingat Kan? Yeah. Rendah kan? Rendah tu dia punya uh, pembesaran dia setakat tu je. Tapi dia dewasa. Kat Indonesia, uh, lagi lah. Ada orang dewasa, bukan setakat ketinggian kanak-kanak. Bahkan muka dia masih macam kanak-kanak, suara dia pun macam kanak-kanak. Umur 25. Laki Kan? Yeah. Uh, saya pernah tengok interview dia, cerita kan? Eh? Bila keadaan dia macam tu, orang sangka dia kanak-kanak. Banyaklah tante-tante angkat dia. Jadi, <laughs> yeah. so, Tante tante angkat gendong dia tante tau tante. Makcik makcik. Bukan makcik je lah yang besar-besar kita pun angkat budak kecil. Kan? Ya, nah? Padahal dia tu supaya kita. Hmm? Orang yang supaya dia pun duk angkat dia. Ingatkan dia tu budak kecil. Suara so, kecil, muka pun kecil. Tapi umur 25. Ha. And kalau orang tu terbantut setakat uh, kita kata rendah, tak tinggi tapi muka dewasa, orang tahu lagi. Orang tak dukung dah. Ya. Itu maknanya kita kata kejadian dalam dunia ni yang pelbagai. Okay. Jadi maknanya konsepnya uh, apa uh, bila bila kita katakan bahawa uh, kehidupan kat dunia ni adanya uh, in, uh, apa kita kata indikator mengenai dengan kejayaan kita tanya halilah yang mana satu yang berjaya? Yang paling tinggi kat dunia tu kira berjaya ke? Yang paling rendah dunia kira berjaya ke? Yang siapa masuk uh, buku rekod dunia tu kira berjaya ke? Ada juga yang masuk dalam buku rekod dunia tu kuku yang paling panjang. Hmm. Memang ada dia simpan kuku sampai berpuluh-puluh tahun. Kalau tengok bentuk kuku dia, kuku ni kalau nak paling panjang dia akan jadi berlengkar-lengkar. Memang kuku dia berlengkar-lengkar dah tak nampak bentuk kuku lah. Bukan macam warna kuku, kuku normal kita lah. Dia dah macam tanduk bentuk dia. Dan color dia pun dah macam uh, coklat gelap, kotor macam tu lah. Kuku kuku. Tempat taik, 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 taik kuku dia tu tak boleh nak buang lah bila dia berpanjang berlengkar-lengkar. Dan bila dia simpan kuku macam tu, dia tak mampu pun nak membersihkan diri sendiri. Nak istinja tak boleh lah, isteri dia yang buatkan. Dia tak boleh, tak boleh nak urus diri. Makan pun tak boleh. Sebab Allah tak cipta tangan kita untuk berkuku panjang. Walaupun kuku tu boleh memanjang. Tapi sebab nak masuk dalam buku rekod tu yang mungkin dianggap sebagai satu kejayaan. Kan? Yeah? Dan bila masuk dalam buku rekod dunia, maka dibuatlah benda tu. Baik, sekarang kita persoalkan balik. Berjaya kat dunia ni apa maksud dia? Maknanya ada orang dia target masuk buku rekod dunia berjaya. Ya, akhirnya kita tak jumpa satu indikator yang jelas masuk berjaya kat dunia. Mungkin masyarakat umum kita pandang uh, kalau uh, kalau anak-anak kita berjaya maknanya anak kita tu kerja profesional gaji besar. Ha, nah, itu kan yang banyak orang pandang sebagai berjaya. Kalau anak kita tu tiba-tiba meniaga gerai tepi jalan, anak kita gagal. Dan tak berjaya. Dan ada ni yang yang mengadu dia duduk meniaga kat pasar malam. Yang tiap-tiap hari dia, dia buka meja kat pasar malam. Meniaga lah. Tapi setelah beberapa tahun dia duduk meniaga kat pasar malam, mak dia tanya dia, kamu ni bila nak kerja? <laughs> kan pelik tu. Dia kata habis yang tiap-tiap malam dia meniaga pasang malam tu bukan kerja ke? Ha, ya, itu main setting kita lah. Kadang-kadang kita kita di, diajarkan daripada zaman penjajah lagi, orang Melayu ni diletakkan dalam posisi makan gaji. Jadi mungkin kita masih masih ada lagi generasi yang berfikir selagi tak makan gaji maknanya selagi tu tak kerja. Saya mula-mula dulu berhenti daripada semua kerja makan gaji tu. Memang orang keliling dok kata, "Lah bila nak kerja semula?" Padahal saya tak berhenti buat kerja. Eh? Buatlah, buat apa-apa kan yang boleh dibuat ni. Eh? Uh, tapi orang kata bila nak kerja semula? Orang nak tanya bila nak kerja, bila nak kerja. Eh padahal kita tak pernah berhenti buat kerja. Bahkan saya buat kerja lebih daripada orang yang makan gaji. Kan? sebab saya tak fikir income sebab saya buat suku buat kerja buat kerja tu dah dah cukuplah kan Allah yang bagi apa yang a uh, yang kita katakan rezeki Allah nak bagi Allah bagilah yang penting kita buat ibadah itu maknanya kita punya setting pemikiran kita kan? macam mana kita nak mengatakan uh, kejayaan baik sekarang bila kita tak tahu apa dia sebenarnya berjaya kat dunia maka kita kena kejar juga kejayaan tapi tak tahu kejayaan yang mana kan ha, kalau kat dunia ni tak tahu kejayaan yang mana kan Setiap orang ada kejayaan masing-masing. Tapi kalau di sisi Allah, ada satu kejayaan yang jelas. Dan, di sisi Allah tu jelas. Semua orang boleh buat. Yang Allah sebut dalam surah, قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ Dalam surah Al-Mu'minun. Telah berjaya orang yang beriman. Siapa dia orang yang berjaya? Nombor satu, sekali beriman. Sebab di situ dah sebut, قَدْ aflahal الْمُؤْمِنُونَ Telah berjaya orang yang beriman. Jadi nombor satu nak jadi lambang kejayaan ialah bila kita beriman. Nah, lepas tu barulah datang sifat-sifat orang beriman ni antaranya khusyuk dalam solat. Ya? Ha, antaranya adalah uh, menjaga maruah diri. Ya? Ha, dan sebagainya. Jadi itu indikator nak ukur kejayaan. Hari ni kalau boleh kita berpandangan lah dengan pandangan-pandangan akhirat. Ya. Bahawasanya uh, kita nak berjaya di akhirat di sisi Allah. Jadi anak-anak kita tu jangan paksa dia untuk mencapai kejayaan dunia semata-mata. Sebab bila anak tu dipaksa untuk dapat kejayaan dunia, itu yang anak tu sangat sangat letih. Jangan ingat setiap anak ni ada bakat masing-masing. Dan kerja ibu bapa amanahnya adalah untuk mencungkil apa bakat anak tu dan kemudian salurkan dia untuk melakukan kerja-kerja khalifah mengikut bakat dia. Tapi yang terjadi bila kita kejar dia untuk dapatkan kejayaan dunia, sebab tu semua anak kita nak semua dapat nombor satu dalam kelas. Kan? Okay? Sebab itulah yang dunia pandang sebagai berjaya. Tapi cuba tengok hari ni, sepatutnya kita yang dah dewasa, kita dah tengok realiti. Di kalangan kawan-kawan kita tu, orang pandang lagi tak yang dulu dah jahat satu dapat nombor satu? Orang yang paling berjaya di kalangan kawan-kawan kita tu yang dulu best student kat sekolah ke? Ataupun yang kerja dia terbaik sekarang? Yang buat kerja terbaik tu, dulu masa kat sekolah dia jadi budak pandai tak? Belum tentu kan? Belum tentu. Then, jadi akhirnya apa dia tu sijil-sijil tu? apa nilai kau? Saya ada seorang anak saudara yang dia mungkin uh, dari segi IQ dia kalah dengan abang dan kakak dia. Dia ni nombor tiga. Abang dan kakak dia ni memang pandai selalu dapat nombor satu, dua atau tiga dalam kelas. Mai anak yang ketiga ni dalam kelas nombor, nombor satu, dua, tiga juga tapi ke belakang. Jadi bayangannya opposite lah, bertentangan. Satu kejutan lah untuk mak dia boleh tengok-tengok, hai hey, kenapa yang nombor tiga ni macam ni kan? Dia macam apa benda apa yang tak kena ni? Tapi saya sembanglah budak tu dah, dia, dah agak dewasa lah, dah remaja kan sekarang. Sembangan dia kata gini, yang penting dalam hidup kita ni kita bermanfaat kepada umat kan. Kan, cuba tengok bila dah dewasa. Dia tunjuklah contoh diri saya, kan orang-orang yang dia kenal dia ada di sekeliling dia. Apa nilai sijil sekarang? Tak ada nilai dah pun. Kan, jadi kalau kata dia memang tak pandai, tak dapat nak kumpul-kumpul sijil banyak-banyak macam abang kakak dia. Dan, tapi yang penting dia ada bakat dan kelebihan. Dia kalau buat servis ni orang, servis-servis maknanya layan orang misal kata uh, pergi berkelah ke oh dia bukakan kemah dia servis so, dia perfect kan istilahnya buatkan air laki ni tapi boleh buatkan air boleh masak boleh maknanya lebih pada orang lain maknanya di situ kelebihan dia dan bila kita kata nak suruh dia cerdik juga ha, uh, kesian budak tu kan ha, uh, nak suruh dia pandai juga macam abang kakak dia kemampuan dia bukan di situ kan dan maknanya kalau kalau kita berpandangan dengan pandangan dunia kan maka kita nak semuanya jadi profesional. Sebab tu kita bangga kalau anak-anak kita kerja doktor, arkitek, engineer, pensyarah. Hmm. Itu semua kerja-kerja yang profesional, gaji besar, kan? Sebab kita menganggap pada pandangan dunia itulah dia kejayaan. Walhal di sisi Allah belum tentu berapa banyak orang yang bekerja dengan pekerjaan-pekerjaan yang hebat tu, malah dia lah yang akhirnya sombong. Yang eh, akhirnya riak. Yang akhirnya merasakan bahawa dia ni lebih daripada orang lain. Kan? Eh? Bahkan orang kalau kerja dalam bidang yang tak dipandang manusia, itu kadang-kadang hatinya lebih selamat. Dia tak ada benda yang dia nak banggakan. Kalau dia setakat misalnya menjaja uh, nasi lemak, jarang kita dengar dia berbangga kan. Eh? Oh saya adalah penjaja nasi lemak. <laughs> dengan bangganya. Kan? Eh? Dia jarang bangga maknanya selamat hati dia. Kan? Jadi, dan kita tahu juga banyak kisah macam mana anak-anak yang kadang-kadang gagal belajar inilah yang akhirnya menjaga mak ayah dia bila tua. Kan yang berjaya tak sempat. Doktor mana sempat nak duduk rumah jaga mak ayah. Patient dia banyak. Kan arkitek, engineer pun syarat tu semua kerja busy-busy tu. -busy kan? Ha, tapi satu sudut kan bila kita dah jadi ibu bapa satu hari nanti kan dah berumur. Bila anak-anak kita dah kerja hebat-hebat. Kita jangan tamak. Kadang-kadang kita ni gini. Nak anak kerja hebat-hebat, profesional sebab kita nak bangga dekat orang. Lepas tu nanti bila kita sakit, kita nak anak tu juga yang jaga kita. Kan tamak tu namanya. Kena tahu anak jaga mak ayah ni. Dia sama macam kita, kita sekarang. Eh? Kalau anak kita demand kita jaga dia. Ha, ni sebab saya cakap dengan semua orang yang bekerja. Eh? Dia demand kita jaga dia dari pagi sampai petang. Sampai malam maknanya apa? Kita tak boleh kerja. Eh, sebab kita bekerja, anak tu pun boleh berbangga Ada ibu yang bekerja di Kementerian Kerja Raya <laughs> Bukan kerja biasa-biasa ni Hebat ni kan kerja kat Kementerian kan? uh, Maka dia dapat satu sudut Dia dapat nama mak dia kerja apa Sebab kadang-kadang ya kalau mak ayah kerja-kerja bagus ni Anak-anak uh, dipandang lebih baik gitu di sekolah dia Dan Dia dapat nama tu Lepas tu dia tak boleh tamak nak demand oh, mak kena kerja bagus-bagus, ayah kena kerja dapat gaji besar-besar tapi saya nak mak dengan ayah duduk dengan saya. Kan ada tu banyak cerita tu yang anak nak minta ayah, saya nak beli masa ayah you know, dan sebagainya. Betul satu sudut ya memang kita kena luangkan masa. Uh, tapi kita kena ingatlah ketika kita dah tua nanti kan kita mengharapkan anak untuk jaga kita. Lepas tu kita nak juga dia tu jadi orang hebat. Kita tengah tamak tu. Kan? sepatutnya kalau memang kita nak dia jaga kita maka kita tak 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 boleh nak suruh dia tu jadi orang hebat kita kita tak boleh fikir orang hebat ni dia semata-mata nama je hebat ada ada kerja yang dia kena buat ada benda yang kena buat sampai dia dapat status status tu tengok orang kalau dapat datuk ada kan dia punya khidmat yang dia buat dia kan sampai dapat datuk misalnya kita tak boleh expect dia duduk tidur-tidur kat rumah tiba-tiba dapat datuk itu atuk boleh lah Datuk tu tak leh. Ya. Eh? Jadi uh, tu maknanya a uh, konsep kehidupan kita sebagai anak dan kita nak sekarang ni kejar kejayaan yang hakiki. Uh, kejayaan yang di akhirat yang ukurannya bukan mesti mengikut indikator pandangan manusia. Ya, eh? jadi buat macam mana pun keadaan uh, kelebihan setiap individu tu kita kena ambil kira. Eh? Kelebihan setiap individu dan itulah yang patut kita tonjolkan. Dalam dunia ni Allah bagi kelebihan beza-beza sebab kita ni manusia Allah bagi sifat sebuah kekurangan. Kita lemah. Allah dah bagi tahu dah aku ciptakan manusia dhaifa dalam keadaan lemah. Maka kita diciptakan untuk saling memerlukan. Boleh faham konsep ni maknanya dah pasti salah satu daripada kita akan mempunyai kelebihan pada satu sudut yang berbeza dengan kawan kita. Jadi akhirnya kombinasi kelebihan tu lah membentuk satu kementerian. <Gun> <t> <Yeti> Dia bukan semua orang kerti buat semua benda dah. Ada bidang masing-masing, kemampuan masing-masing. Dalam rumah kita yang kecil tu pun macam tu juga. Sebab tu Allah tak bagi kalau anak tu lima, lima tu semua boleh benda sama, semua tak reti benda sama. Ada tak? Ha? siapa anak lima yang lima-lima tu reti benda sama je. Lepas tu tak reti pun benda sama. Susah tu kalau macam tu. Then, right? misalnya semua reti bercucuk tanam. Penuh rumah kita dengan pokok. Lima orang semua nak kebun masing-masing. Lepas tu semua tak reti kemas rumah. Ha, Kan tiap-tiap pagi tak jumpa orang dalam rumah. Semua keluar kat kebun. <laughs> Susah tu siapa yang nak sediakan makanan tu orang yang nak pergi kebun. Dan jadi walaupun katalah dua orang sekalipun kadang Allah bagi dengan sifat yang berbeza-beza untuk saling melengkapi. tiba-tiba mak dia suruh sama dua-dua. Sama pada sudut yang kita nak je. And, nak tu apa? Kita nak dia dua-dua dapat nombor satu kat sekolah. And, kita nak semua sekali nanti kerja-kerja profesional. Padahal dia ada minat yang beza. Baik. Baik kita tengok pada tanggungjawab kita yang pertama sebagai anak muka surat 10 eh. Yang pertama adalah anak-anak haruslah berbuat baik terhadap kedua ibu bapa. Ha. Uh, ha itu je poin dia kan. Berbuat baik kepada kedua ibu bapa dan a um, muka surat 11 ada dalilnya kan? daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabballah fi rabbil walidain wasakhatullah fi sakatil walidain keridaan Allah adalah daripada keridaan ibu bapa dan kemukkaan Allah adalah daripada kemukkaan ibu bapa. Eh? Jadi maknanya uh, dalam hadis ni jelas eh bahawa uh, kita semua wajib untuk taat kepada uh, ibu bapa dan berbuat baik kepada mereka. Cuma gini bila ibu bapa, ibu dan bapa ada dua orang dekat situ. Yang perlu kita fahami adalah dalam konteks taat, nak taat siapa dulu? Kalau misalnya ada arahan yang bertentangan antara mak dengan ayah Sebagai anak nak tanya an. yang mana? Mak ke ayah? Mak. Okey, pandangan uh, pertama ialah mak. Kalau kedua ayah lah. <laughs> Dia tak ada call ketiga lah. Eh. Ketiga sama. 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 Macam mana kalau lebih Baik, jawapannya ayah. Uh, dalam bab arahan, ayah. Uh, jadi yang Nabi SAW bagi tahu ada bila ada sahabat datang jumpa Nabi tu kan, datang jumpa Nabi uh, tanya kan ya Rasulullah kepada siapa aku nak berbuat baik maka Nabi jawab ibu kan ibumu dia tanya lagi kemudian siapa lagi ya Rasulullah ibumu kemudian siapa lagi ya Rasulullah ibumu kemudian siapa lagi ya Rasulullah ayahmu yang keempat baru ayah tapi tengok balik soalan dia berbuat baik maksudnya layan jadi kalau layan ya ibu lebih layan layan ni maknanya apa uh, nak uh, minta tolong urut kan urut urut kaki ni lenguh dengan layanlah tu Ya? Okay. Ataupun misalnya pergi mana-mana beli hadiah. Kena beli hadiah mak lagi besar daripada hadiah ayah. Ha. Nah, kalau balik kampung ni, balik kampung nak raya ke balik kampung, beli hadiah mak lagi besar daripada hadiah ayah. Besar, besar murah pun tak apa, janji besar. <laughs> Dah. Dia sebab gini ya, sebenarnya kadang saya fikir juga kenapa, apa rahsia sebenarnya hikmah dia sebalik uh, diperintahkan uh, ibu tu dilayan lebih daripada ayah. Sebenarnya fitrah wanita memang suka dilayan bandingkan ayah. Fitrah ibu tu. Layan tu maksudnya dia dihargai lebih. Contohnya kita pergi mana-mana beli hadiah dekat mak. Mak senang. Ayah tak kisah pun tak dapat hadiah. Orang lelaki dia kan suka sangat hadiah. Kadang-kadang kita beli ke hadiah lagi lah. Dia tanya ni apa benda. Beli pula tu. Apa? Crystal Swan tu. Kan? Kaca sebesar tapak tangan tu kan. Bagi kat mak dia kata eh cantiknya siap letak atas meja cermin, meja hiasan ni. Ayah tengok, nak buat apa ni? Letak kat mana? Kan? Ha. Kadang kita yang nak beli hadiah, orang mikir juga nak bagi hadiah apa kat ayah. Kalau hadiah untuk mak, kita banyak idea. Kan? Macam-macam boleh beli kat mak. Boleh belikan tudung, boleh belikan baju, boleh belikan kek, kan? boleh belikan apa mainan. mainan mak lah. Mainan mak ni bayuk belanga tu lah. Kan? senduk sendok sudik, barang dapur semua boleh. Ayah. Nak beli apa kat ayah? Kan? Eh? Periuk kuali tu kalau ayah kita chef. Boleh lah kan? Eh? tidak beli baju, baju pun dia bukan suka sangat. Dia baju dia cukup je tu. Eh? Ha, jadi memang fitrahnya gitu. Memang wanita ni dia suka pada hadiah. Eh? Layan. Jadi maknanya uh, bagi perhatian kepada ibu tu lebih daripada ayah. Eh? Telefon. Kalau -kala telefon, telefon mak. Eh? Ha, lepas tu sambil cakap dengan ayah. tak apa. Tapi telefon mak dulu. Sebab dia kadang berlaku gini. Bila telefon dengan ayah dulu, mak terasa ha, mak ni dia suka terasa-terasa gitu. Lah. Kak apa pun, lepas cakap dengan ayah, cakap dengan mak. Kan? Yeah. Dia tak boleh, dia kena dia dulu. And, uh, itu maksud layan. Layan lebih ke mak. Tapi kalau taat, kan kan ketua keluarga kita ayah. Ha, jadi kalau misalnya ada perintah yang bertembung, mak dengan ayah, maka kena taat ayah. Ha, kita pula kalau sebagai ibu-ibu misalnya kita ada pendapat ha, misalnya nak sekolahkan anak ke mana ayah ada pun ada pendapat nak sekolahkan anak tu ke mana tak boleh berdebat nak menang kita juga kita pun biasa kerja-kerja orang kerja-kerja pejabat ni cerdik bab, bab bab nak uh, urusan birokrasi ni kan dia pakai orang dalam dia ada kawan dia uruskan juga nak bagi anak ke sekolah ikut yang kita nak tak boleh yang boleh kita buat ialah bagi pandangan bincang boleh tapi kalau berdebat sampai nak juga apa yang kita nak tu, tak boleh. Sebab tanggungjawab mendidik anak, tanggungjawab ayah. Nanti kalau kita yang paksa untuk dihantar ke sekolah mana yang kita nak, tiba-tiba di sisi Allah benda tu salah. Ataupun memang sekolah tu salah. Tak silap sekolah lah kita hantar kan, anak kita tu tak menjadi. Di akhirat nanti Allah tanya. Dan, dan yang Allah tanya bukan kita. Allah tanya ayah dia. Kenapa anak anak awak tak menjadi macam ni? dia kena pengaruh rakan sebaya kat sekolah yang dia hantar. Kan? Eh? Uh, akhlak dia. Eh? Kenapa anak kamu jadi macam ni? Boleh tak ayah tu kata? Mak dia suruh hantar situ. Allah akan tanya balik kat ayah tu. Kalau, kalau kalau dia jawab macam tu, Allah tanya balik. Siapa pemimpin? Awak ke isteri awak? Ha. Nak jawab Kalau kata memanglah saya tapi nak buat macam mana bini ni kalau tak ikut cakap dia merajuk tiga minggu. <laughs> buat mogok tak mau masak lah, mogok tak mengemal lah, kita pening. Hmm, biarlah ikut je lah. Eh? Allah kata maknanya kamu dah gagal jadi pemimpin. Rakyat memang macam tu perangai dia. Suka memberontak tak tahu apa-apa. Eh? Ha. Suka melawan ikut apa ikut apa yang kita pandang je. Kita tak tahu pandangan pemimpin yang mungkin pemimpin ni kalau ikutkan sepatutnya dia dia umpama dia ada atas atas pokok atau atas bukit tempat tinggi. Dia kalau uh, buat keputusan sepatutnya dia pandang dia kan dari atas pandang ke bawah nampak semua kan. Dia tahu semua. Tapi kalau kita orang bawah buat keputusan, kita tak nampak semua. Kita nampak yang dekat-dekat kita je. Itu konsep sebenar dia. Tapi kalau ayah tu pun kadang-kadang ada juga yang ayah yang lebih teruk lagi buat keputusan daripada mak dia, lebih emosional ada juga kan. Tapi buat mana pun di hadapan Allah tetap saja dia yang akan ditanya. Kalau salah dia yang salah. Okay. Maknanya sebab isteri merajuk dia tak boleh nak kawal isteri tu merajuk. Padahal perempuan ni merajuk senang je. Bagi hadiah. Kalau merajuk macam tu lah tiga minggu kan. Agak-agak tiba-tiba dapat dapat hadiah sebiji kereta Volkswagen. Senyum balik Ya? kan dah senyum. Tak dapat lagi dah senyum. apa lagi dah dapat? Maknanya kita kata untuk suami kaya dah bukan masih kereta tu. Tapi mana yang mudah kan nak pujuk. Tak adalah kita kata uh, maknanya sampai buat apa saja tak jadi. Dia masalahnya dia kedekut nak pujuk. Pujuk dia kena ada kos. Itu <laughs> uh, uh, ada yang anggut banyak. <laughs> Setuju sangat-sangat. <laughs> Baik, itu uh, maknanya uh, kita kata uh, konsepnya itulah dia hakikat. Uh, Realiti yang maknanya bagaimana kita nak perlu mentaati ayah sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Jadi uh, taat sebenarnya taat kepada ibu bapa ni bukan tujuan dia nak suruh kita ni akhirnya jadi orang yang macam hamba pula dah main taat-taatnya dengan manusia. Tak, sebenarnya ketaatan kepada manusia kan ada tu manusia-manusia, bukan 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 seorang. Ada manusia-manusia yang perlu kita taati kat dunia ni, sebenarnya Allah bagi tanggungjawab pada dia. Sebab uh, kita ketaatan mutlak pada Allah dan Rasul. Tapi kemudian bila kita pergi kepada satu ruang yang lebih kecil, skop dia, uh, kita perlu kepada satu lagi pemimpin yang yang akan kondak ruang yang lebih kecil eh, Contohnya gini Atau kita fahamkan gini Allah dan Rasul adalah uh, uh, apa Ketaatan mutlak yang kita nak bagi Yang kita nak serahkan kepada Allah dan Rasul Dan itu kan sifatnya universal Keseluruhan eh? Jadi ada perintah Allah dan Rasul yang jelas eh? Yang telah dijelaskan Tapi sifatnya tak sedetail Contoh kita gini Dekat pejabat ni lah Dekat eh? pejabat Baik, ada tak uh, dalam Quran dan hadis ataupun pandangan ulama-ulama yang menjelaskan mengenai dengan punch in pukul berapa, punch out pukul berapa? Tak ada kan? Ah ha, itu yang perlu pada pemimpin yang pada skop kecil, pada skop pejabat ni perlu ada dia punya pengarah. Panggil pengarah kan? Ke panggil apa? Pengarah. Nah kan? ha. dia perlu kepada pengarah tu untuk kemudian mentadbir skop yang kementerian ni besar lagi. Ni, kan? Kementerian ni masih besar. Kemudian ada jabatan nanti ada benda-benda yang dekat jabatan tu dia perlu lagi pemimpin lain. Jadi makin kecil makin kecil dia ada makin ada pemimpin-pemimpin yang lain untuk kita taati. Tujuannya adalah supaya kita mudah melaksanakan ketaatan kepada pemimpin yang paling besar. Tu tujuan tujuannya. Jadi ada jabatan-jabatan ada ketua. Kenapa? Dalam bab ni kadang-kadang kita kena taat ketua jabatan tu lebih daripada pengarah. Sebab uh, ketua jawat ketua jabatan tu nanti yang akan menyelaraskan balik dengan pengarah. Jadi tujuannya tak lain melainkan untuk juga memenuhi uh, ketaatan kepada uh, pengarah tu tadi. Sama dengan keluarga kita. Kenapa? Uh, dalam dekat Malaysia dah ada dah Perdana Menteri. Kenapa dalam keluarga kita nak kena ada lagi uh, ketua keluarga? Nah, sebab Perdana Menteri memang ada buat arahan tapi dia tak ada kan buat arahan spesifik. Contohnya nanti kalau kamu nak balik kampung, balik kampung mana? Uh, mana lah Perdana Menteri nak fikir benda tu setiap keluarga? Jadi dia perlu kepada sebab skop kita keluarga yang lebih kecil maknanya dia perlu kepada pemimpin dalam rumah tu itulah ayah. Itu maksud taat. Jadi tujuan taat kepada manusia adalah untuk mentaati Allah sebenarnya. Tapi mendetailkan urusan. mendetailkan misal katalah Okey katalah tadi keluarga ada ayah sebagai ketua. Okey katakanlah kita pergi camping pula. Pergi camping adik-beradik je. Mak ayah tak ada lah. Maknanya tak ada cerita ayah sebagai ketua. Tapi adik beradik kita ni ramai, sedozen. Kan? Ha. Dua belas. Camping memang jadilah, jadi satu kumpulan kan. Jadi boleh tak dua belas tu keluar tanpa ada ketua? Terambur nanti kan? Nak pacak kemah kat mana ikut suka hati. Kan? Nak pergi buat aktiviti apa semua suka hati. Tak ada siapa susun atur. Kelang kabut kita. Jadi kena ada juga seorang ketua pada skop kecil adik-beradik pula. Lantiklah lah. Kalau abang sulung boleh bagi abang sulung. Kalau abang sulung memang dia sulung tapi dia dia tak nak memimpin. Yeah. maka kita bagi kepada yang yang boleh memimpin uh, bukan maknanya bila kita nak taat dia maknanya dia kita jadi hamba dia tak tapi tujuannya adalah supaya uh, keadaan yang lebih kecil suasana camping tu menjadi lebih sistematik tujuannya untuk mentaati Allah jadi misal kata bila camping kena ada jadual nak solat waktu bila contoh kan jadi tak adalah tak jalan-jalan kita sebab sekali berhenti toilet semua uh, dua, dua orang solat sana yang lain pergi toilet, pergi makan. Tak ada pula yang pergi makan. Nanti berhenti lagi, ada orang solat lagi seorang. Berhenti lagi, tiga orang lagi solat. Lepas tu bila kita nak sampai? Eh? Jadi akhirnya ketua tu pun letak untuk mentaati Allah supaya solat kita berjalan, maka kita akan berhenti kali ni makan. Kita akan berhenti kali ni, okey kali ni tak apa, boleh makan, toilet, solat, kita bagi masa sekian. Itu ha, tu barulah jadi. Jadi tujuannya adalah untuk mentaati Allah. Jadi macam itulah anak kenapa wajib taat pada ibu bapa untuk mentaati Allah. Jadi ibu bapa tanggungjawabnya adalah supaya kita memberikan arahan kepada anak itu yang membuatkan dia lebih mudah mentaati Allah. Ha, bukan ikut sekati kita. Kan? Ha, itu tanggungjawab kita sebagai anak yang perlu kita fahami. Maknanya bukan sekadar nak suruh taat, nak suruh dengar kata tak. Kan? sebab itu adalah jalan untuk mentaati Allah dengan lebih mudah. Baik itu tanggungjawab yang pertama. Uh, sebagai anak eh. Tanggungjawab yang kedua, buku surat 11 tu, memanggil ibu bapa dengan panggilan yang disenangi mereka. Bukannya panggilan yang mampu menyebabkan mereka berasa sedih dan sakit hati. Seperti orang tua tak sedar diri, orang tua terkutuk dan sebagainya. Baik panggilan ya. Eh. Kalau kita tengok dalam Quran, macam mana Nabi Ibrahim AS tu panggil ayah dia. Kan? Ha, kalau kita faham bahasa Arab Eh? Kan? Dia panggil ayah dia, biasa ayah ni kalau bahasa Arab, Abi. Orang Melayu selalu panggil Abah kan Ada yang panggil ayah dia Abah Abah ni sebenarnya Abahu Abahu maknanya ayahnya Mungkin dia terjemah daripada orang Melayu dulu-dulu kan Panggil gitu lah Ayahnya, maknya Dia jadilah Abah Ayahnya maknanya Abah Kalau ayah saya, Abi Maknanya guh kepada umi patut Abi lah Umi mak saya, Abi ayah saya Kalau Abah patutnya Amah Atau Umuh Umuh maknanya uh, emaknya. Maknya, hai, hai. baik. Tapi tak apalah, tak ada masalah. Kita anggap tu bahasa Melayu lah kan, yang dah panggil lah. uh, dengan panggilan yang yang baik, tak apa. Uh, dalam Quran ni disebutkan bagaimana Nabi Ibrahim panggil ayah dia yang kufur tu. Ayah dia kufur. Dia panggil Ya Abati. Abati beza sikit dengan Abi. Ha, uh, beza kat mana? Ya Abati tu maknanya wahai ayah kesayanganku. Ha, uh, bahasa Arab dia ada gitu. Okay. Wahai ayah kesayanganku. Ha? Kalau anak, misalnya dia panggil ya ibni, maknanya wahai anak lakiku. Tapi kalau uh, dia panggil ya bunaya, itu ha, ada dalam surta Luqman. Kan? Luqmanul Hakim panggil anak dia ya bunaya. Kan? Wahai anak kesayanganku. Ha, Melayu kita ni kot, intan payung. Itu pun zaman sekarang tak dengar lah orang sebut. Kan? Payung je dia. Kan? <laughs> intan je dia hilang. Kan? Kalau Uh, panggilan-panggilan yang baik ni jadi doa pada anak. Dan uh, selalu dalam bahasa Arab ni dia ada nama-nama manja. Eh. Contohnya nama Fatimah. Itu kalau nak nak panggil manja, panggilannya Tum-Tum. Uh, Fatimah jadi Tum-Tum. Eh. Uh, itu maknanya uh, kita rasa pelik dah tu bahasa dia. Eh. Bahasa kita gini lah nama-nama glamour. Nama-nama glamour kan sekarang ni orang nama Fatimah. Dulu orang panggil Timah. Sekarang orang panggil Fethi. Tapi tu kalau dia gemuk lah, tak? Ke kurus panggil juga? <laughs> Fatty glamour sikit kan? Yang glamour lagi. Ha, itulah nama-nama panggilan yang yang lebih dekat. Ha, kita akan rasa lebih dekat dengan dia. Nama-nama tu baik dipanggil dalam keluarga kita. Letakkan nama-nama special untuk anak-anak. Untuk panggilan pada dalam keluarga kita yang tak dipanggil oleh orang luar. Ini antara kaedah melayani. Anak saya ingat Profesor Hamka Uh, dia kan anak-anaknya kan dah Anak-anaknya pun dah warga emas lah. Dah lama kan dia Saya tengok satu interview anak perempuan dia eh? Dia cerita macam mana ayah melayani Anak-anak perempuan dia Dia kata uh, Kami tu macam Tak kenal ayah kat luar tu Macam tu kat rumah dia tak macam kat luar ni. Bila orang bagi tahu Ayah dia garang tegas kan kalau besar muka tegas kan di luar Kalau mengajar tu saya biasa dengar dia punya Rakaman-rakaman kuliah ni tegas suara dia tak nampak macam lawak pun tak bukan pelawak lah bukan macam apa sekarang zaman sekarang ada tu selebriti yang ustaz-ustaz yang pandai buat lawak sangat tak perasaan ke tak serius tapi cerita anak perempuannya anak perempuan dia kata ayah kalau ayah ni kalau ditanya anak perempuan dia apa sifat ayah dia kata ayah ni suka bergurau ayah ni lawak dia kata orang luar dengar lawak macam mana maksudnya itu layanan dia kepada keluarga. Dan kemudian dia kata apa? Ayah dia ada panggilan-panggilan yang ayah dia akan panggil khas untuk anak-anak perempuan. Anak lelaki tak dapat ke? Tak. Maknanya apa? Sebenarnya dia tahu macam mana cara didik anak lelaki dengan perempuan tu beza. Salah satunya, anak perempuan sangat kisah dengan panggilan. Kita seronok bila panggil. Sampai sampai masa tu ditanya, apa panggilan ayah kamu yang special untuk kamu? Dia senyum-senyum duk tunduk-tunduk kata, malu dah nak sebut Dia, dia tak sebut sampai ke sudah, tak bagi tahu. Dia malu. Maknanya nak cerita oh, panggilan tu betul-betul manja dan khas untuk dia. Kenapa anak lelaki tak dipanggil dengan panggilan khas? Dia kata, dia kata kalau anak lelaki keadaan mendidiknya, ayah akan selalu bawa anak-anak lelaki ni pergi ceramah, pergi pergi berjuang tu. Biar anak lelaki dia tahu disiplin, tahu ketegasan, tahu memimpin. Anak perempuan dia ajar dengan kelembutan, kasih sayang, dengan dengan sifat manja, sifat uh, boleh melayani keluarga. Jadi ayah dia ni boleh berubah identiti mengikut keperluan. Dengan anak lelaki dia tegas. Dan dia akan ajar kepimpinan, disiplin kepada anak lelaki. Dengan anak perempuan sampai anak perempuan dia kata ayah dia orang yang yang lawak. Kan? Ayah dia orang yang suka buku rahu. Kan? itu maknanya uh, kaedah yang, itu yang kita sebut tadi. Kalau kita layan anak lelaki dengan anak perempuan sama, dia orang akan anak-anak tu akan ada masalah dia akhirat itu. Sebab dia punya tanggungjawab beza. Kan? Tanggungjawab dia tak sama. Kan? Apa lagi kalau lebih salah satu dan lebihnya tu pada benda yang bukan tanggungjawab dia. Contoh kan kadang-kadang anak perempuan ni lah yang kita duduk suruh buat kerja rumah macam-macam. Sapu sampah, cuci lantai, jaga adik, cuci pinggan, kan? baju semua anak perempuan. Anak lelaki kita biar dia main. Akhirnya sepanjang hidup dia main. dia tak tahu apa tanggungjawab dia. Yeah. Uh, sedangkan bila kita bagi tugas-tugas tu maknanya dia tak dia dia tugas-tugas tu akan mendidik secara tak langsung sifat tanggungjawab dalam diri dia. Kan kalau basuh pinggan kena selesai dan sampai bersih. Pinggan kena bersih, nama basuh maknanya bersihkan, bukan lalukan dekat air. Ada juga tu, lalukan dekat air pun tu sama belajar melekat lagi. <laughs> uh, maknanya tanggungjawab dia akan belajar tanggungjawab. Kan? Eh? Oh ni tanggungjawabnya kena bersih. Kan? Eh? Jaga adik tanggungjawab kena jangan kena adik jangan sampai jatuh. Kan? Eh? Tapi bila anak lelaki kita lepaskan main, akhirnya dia tak tahu tanggungjawab dia. Dia tak merasa bertanggungjawab pun dalam hidup dia. Jadi konsepnya kita perlu tahu kalau lelaki dia perlu bertanggungjawab, dia perlu disiplin dan dia perlu ada sifat kepimpinan. Kalau anak perempuan, kelembutan dan kasih sayang. Ya. Yeah. Yeah. Soalan ni tadi. Uh, kalau lah mak ayah tidak mendidik anak lelaki tu dengan tanggungjawab dia, adakah di pada masa mak ayah tu akan ditanya? Jawapannya ya. Yeah. Ya, yeah, maknanya ibu bapa tu tidak pernah mendidik anak-anak dia mengikut apa yang Allah kehendaki. Dia, dia bukan didik sebenarnya, dia bela. Bela anak tu sama macam bela lembu. Bela lembu macam mana? Bagi makan, bersihkan kandang dia, kan? Uh, mandi, ada lembu mandi lembu mandi ke? Mandikan lah kalau, kalau uh, kucing ke macam macam bela binatang dan kita cuma uruskan fizikal dan banyak ibu bapa buat macam tu. Dia cuma mas, bagi makan anak tu. Kan sekolah tu sebab semua orang sekolah dia pun hantar pergi sekolah dia tak tahu pun apa jadi dekat sekolah apa anak tu belajar tak pernah tahu pun. Kan? Dan kemudian tambah-tambah anak lelaki ni kadang dia tak cerita pun dekat sekolah jadi apa. Kan? Bila kita tanya dia cerita sikit Kan? Yeah, sikit kita kena tanya soalan banyak baru dia, dia cerita uh, kurang banyak. Lebih sikit tapi masih tak, masih tak cukup banyak. Soalan kita lebih banyak daripada jawapan dia. Anak lelaki dia jangan cerita benda berlaku kat sekolah. Kan? Yeah? Saya pernah uh, dengan anak saudara tu setelah dapat tahu yang uh, dia tu banyak hari dah masuk uh, bilik isolasi kesihatan kan tak sihat. Dia tak cerita langsung. Berapa hari tu kan? Akhirnya bila tahu tu saya pun tanya. Tanya tu banyak soalan tu dia jawab sikit. Kan? Yeah, nah, ha, lepas tu uh, bila nak tanya-tanya akhirnya barulah dapat semua cerita. Jadi uh, anak-anak lelaki kebanyakan tak cerita. Anak-anak lelaki dia bukan macam anak perempuan yang balik cerita. Cerita daripada pagi pergi sekolah sampai balik sekolah tu semua kita tahu detail. Kan? Yeah. Dia gaduh dengan kawan pun dia cerita. Dia, dia baik dengan kawan pun dia cerita. Kawan belanja dia apa dia cerita. Sampai kawan tu senyum kat dia pun dia cerita. Yeah. Uh, kawan tu senyum, kawan tu pinjam pen dia kan. Kawan tu guna pen dakwat habis 1 cm pun kadang dia cerita. Detail memang wanita disifatkan sifat, kan, uh, sifat detaillah daripada wanita. Kenapa detail dia sesuai dengan tanggungjawab kita? Kita kan skop tanggungjawab dalam rumah. Rumah ni kan tak besar mana. Jadi memang kena detail lah. Jadi kita nampak tu habuk dekat penjuru rumah, sudut yang ke-8. <laughs> sudut mana tahu kan, sudut rumah tu ada banyak kan. Kita tahu habuk berkumpul dekat situ. Detail lah. Kita tahu kalau pintu uh, kabinet kita terkopik ujung sini. Ah uh, tu detail. Sebab rumah kita satu je. Laki dia tak berapa detail sebab dia punya skop uh, pentadbiran kepimpinan dia dunia. Kalau dia detail sangat penat. Sebab tu bila keluar daripada rumah, kita pun sedia maklum kalau ketua kita perempuan dengan ketua kita laki lain tak? Eh? Yang uh, bila ketua kita perempuan dia akan sangat detail dalam banyak uh, apa kerja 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 kita. Kalau laki kan kena mudah aja. Ya. Uh, mudah maknanya dia tak detail lah. Benda kecil kecil ni bagi dia tak tak kisah sangat. Okay. Itu fitrahnya dan memang ada keperluan. Dia bukan kata tak elok, ni bagus. Ada yang kata susah lah ketua perempuan. Okay. Susah lah. Dia, dia gini. Maknanya kena tempatkan pada tempatnya lah. Sebab kita ada fitrah yang Allah dah sediakan pada diri kita. Dia satu kelebihan ketika kita letakkan pada tempatnya. Okay. Jadi maknanya memang kena ajar dan kena didik anak tu dengan apa yang sepatutnya dia tahu Dan isunya gini, kita pun tak ngerti <tuh> Kita pun tak tahu tanggungjawab, apalagi ibu Kadang kita tak tahu sangat apa tanggungjawab lelaki Jadi kaedahnya macam mana? Kita ambil, kita tengok dalam kehidupan ulama'-ulama' Bukan tak ada ulama'-ulama' yang lahir dalam keadaan tanpa ayah Banyak, banyak Jadi macam mana mak dia buat? dan uh, sampai anak tu boleh membesar sebagai seorang ulama yang hebat. Kalau kita tengok contoh antara kisah-kisah dia uh, Imam Al-Bukhari tu uh, mak uh, mak dia jaga Imam Bukhari tu sejak kecil. Dan ayah dia tak ada, ayah dia dah meninggal eh sejak Imam Bukhari kecil, uh, umur bawah daripada 5 tahun. Imam Bukhari kan buta kan asalnya. Asalnya buta dan uh, apa yang mak dia buat adalah mak dia menghantar anak dia tu Imam Bukhari tu untuk pergi menuntut ilmu. Belajar, maknanya dia serah. Istilahnya dia serahkan anak dia tu untuk dididik oleh seorang ulama besar. Itu kaedah dia. dia jadi dia, kena laki nak bagi tahu apa tanggungjawab laki. Kan? Uh, kita, kalau kita, apa lagi kadang-kadang yang lebih malang. Ayah dia ada. Suami kita ada. Tapi kita tak bagi suami kita usik anak ni. Ada kes macam ni. Suami kita tu tak dibenarkan cakap apa pun ke anak tu. Tak tak boleh nak suruh dia apa semua kita. Kita kata, kitalah yang akan tentukan sekolah mana nak masuk, kita yang akan tentukan apa saja keputusan tu anak ni. Ayah tak boleh usik apa-apa. Itu depan Allah nanti kesian ke ayah tu. Dia yang kenal. Kan? Eh? Kadang mak ni pun jenis perangai diktator kan. Eh? Ayah tu pun sampai terdiam tak tahu nak cakap apa. Kan? Eh? Jadi maknanya situasi tu apa akan menyebabkan si anak tu apalagi kalau dia lelaki, akhirnya dia membesar dalam keadaan dia tak tahu apa tanggungjawab dia dan hanya boleh buat apa yang mak dia boleh buat. Orang perempuan lah. Maknanya tadi skop tanggungjawab kita dalam rumah, anak tu pun kerti buat tu. Itu yang akhirnya kita jumpa zaman kita sekarang apabila kita tengok lelaki hanya boleh buat kerja-kerja yang sama dengan yang perempuan buat. Walaupun tenaganya jauh lebih besar daripada kita. Dia boleh kerja pejabat sama macam kita, pergi pagi balik petang. Malah kadang-kadang kit perempuan lebih. Kan? Yeah? Overtime. Kan? Yeah? Lelaki tak ada balik office balik Kan yeah? tak ada overtime. Padahal kemampuan dia beza. Kalau nak tahu beza tenaga lelaki dengan wanita Ketika Adam dan Hawa turun daripada syurga. Kan? Yeah? Nabi Adam AS tu diturunkan di India. Dan Hawa AS turunnya di Jeddah. Sebab tu nama dia Jeddah. Jeddah tu maknanya nenek. Kan? Yeah? Kemudian dia bertemu di mana? Adam dan Hawa jumpa kat mana? Atas dunia. Jabal Rahmah. Itu dia panggil Jabal. Jabal tu bukit. Rahmah makna kasih sayang. Jadi di situlah bersatu kembali dua cinta yang terpisah. Nah, Jadi bertemulah kembali Adam dan Hawa di Jabal Rahmah. Baik, cuba balik tengok peta. Jarak Jeddah ke Jabal Rahmah dengan jarak India ke Jabal Rahmah. Itulah kali gandanya tenaga lelaki dan wanita. Siapa pernah jalan kaki India sampai ke Mekah? Orang naik kapal terbang, Nabi Adam jalan kaki. Hawa jalan kaki, masih lagi dalam Saudi. Eh, kalau dengar sekarang lah, sekarang kan Saudi tu. Uh, Jedah kat dalam Saudi, Jabal pun dalam Saudi. Ini overseas. Adam overseas. India. Dan India bukan takkan overseas, benua lain. Jalan kaki. Dan itulah dia perbandingan tenaga. Hari ni kenapa kita nampak macam sama? Orang perempuan pun angkat-angkat kotak, -angkat, angkat meja, angkat macam-macam barang kan? Eh? Besar-besar. Kita tengok tu yang kerja-kerja Krujil -kerja, servis tu And Bawa lori perempuan-perempuan Yang angkat semua perempuan Maknanya perempuan akhirnya buat Benda yang sama dengan lelaki Padahal kemampuan asalnya beza ha. Itu dari segi tenaga Sama juga sebenarnya dari segi kepimpinan dan sebagainya yeah. so, Jadi sekarang ni Isunya kalau kita tak pandai nak, nak Didik anak tu sebagai pemimpin terutama anak lelaki Kita pula bukan pemimpin yeah. Wanita ni ada yang Allah cipta dia Mampu untuk memimpin tapi kita katalah kita ni follower tak tak reti nak memimpin. Kalau kita dah lah wanita lepas tu kita follower macam mana kita nak didik seorang lelaki sebagai pemimpin. Yang lelaki ni tahap kepimpinan dia maknanya kena sampai tahap dia mampu memimpin dunia. Kita tahu dalam sejarah dari dulu kan yang pimpin dunia tu kan lelaki. Dunia Islam semua khalifah-khalifah Islam lelaki. Kan? Daripada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Maknanya dia punya kemampuan tu kena sampai tahap tu. Eh? Jadi caranya menghantar kepada orang tu Imam Bukhari. Ada lagi uh, Abdul uh, Abdul Qadir Al-Jailani. Ya Syi Abdul Qadir Al-Jailani tu maknya hantar dia a uh, waktu tu tu masih usia kanak-kanak hantar dia mengikut satu rombongan pergi menuntut ilmu. Memang mak dia lepaskan. Waktu Lepas tu mak dia uzur tapi anak dia kata mak kalau saya pergi siapa nak jaga mak? Mak dia kata jangan fikir yang tu. Sekarang tanggungjawab mak ialah menghantar kamu pergi menuntut ilmu. Itu uh, tu ibu yang faham. Jadi Bukan tak sedih perasaan mak dia nak lepaskan anak satu-satunya dan kemudian dia pun dalam keadaan sakit memerlukan anak lelaki dia. Memang sedih. Dan eh, memang kita kata pengorbanan. Tapi dia tahu kalau dia biarkan anak tu hanya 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 di bawah jagaan dia dan pendidikan dia, anak tu tak boleh jadi orang hebat. Dan, ha, jadi itu maknanya konsep dalam pendidikan ni kalau kita memang tak mampu nak nak, nak didik sendiri, kita hantarkan kepada orang yang kita percaya. Baik, seterusnya uh, tanggungjawab anak yang ketiga muka surat 12 adalah menghormati ibu bapa. Ya. Okay. Uh, hormat ni maknanya uh, apa maksudnya? Uh, uh, hormat tu adalah uh, kita kita kata kita uh, respect lah kan? Respect maknanya kita memberikan uh, satu apa? Satu, kita meletakkan dia pada status yang sepatutnya. Kan? Pada kedudukan yang sepatutnya yang hari ni kita kena ingat lah kalau yang namanya hormat maknanya uh, pada batas yang Allah berikan. Jadi hormat pada ibu bapa tu uh, dia macam ginilah kalau kita nak senang nak buat macam mana tu. Kalau ada uh, VVVIP datang dalam mesyuarat kita, cara kita bercakap takkan sama dengan kawan-kawan kita kan? Uh, jadi sepatutnya kalau ada VVVIP tu yang datang kita dah layan macam tu mak ayah adalah VVVIP yang paling utama untuk kita layan dalam dunia. Uh, jadi memang kita kata tahapnya uh, bentangkan kapek merah gitu. Nah, kita kata oh kapek kat rumah saya semua merah. ada <laughs> istilah bentangkan kapek merah ni kan uh, perumpamaan kan nak bayangkan apa pun keadaan kita istimewakan mereka. Itu yang susah sebab kita sudah ricik dengan mak ayah kita. Tambah dari kecil tu mak ayah kita yang layan kita macam kita yang VIP. Sebab tu bila kita dewasa kita susah nak anggap mak ayah kita VIP. Aa, tapi orang yang dapat anggap mak ayah dia VIP, itulah yang lebih hebat. Dan itulah yang sepatutnya. Baik, yang keempat, melindungi dan memelihara ibu bapa. Melindungi, menjaga ibu bapa, terutamanya apabila dia telah uzur dan lanjut usia. Di sinilah, waktu inilah yang beza, beza tanggungjawab anak lelaki dengan anak perempuan. Bila mak ayah dah uzur. Menjaga ibu bapa sebenarnya adalah tanggungjawab anak lelaki. Jadi anak perempuan nak buat apa, ambil berat tak lepas tangan terus juga kena ambil kisah. Tambah kalau dah kerja kat sini gaji besar-besar ni. Ni nampak muka gaji besar ni. <laughs> Amin. Eh. Maknanya kalau kita tak menjaga mak ayah kita pun paling kurang kita keluarkan kos. Kan eh, untuk perubatan kalau mak ayah kita dah uzur kan eh, untuk keperluan-keperluan mak ayah kita. Dan eh, jadi kalau ada anak yang jaga dia, biarlah anak yang jaga dia tu tak payah cari duit dah. Kita cukupkan. Sebab kita tak boleh nak jaga. Kan? Eh, itu pembahagian tugas eh sesama anak-anak. Baik, guna yang kelima mendoakan kedua, kedua ibu bapa. Dan meskipun uh, mereka sudah tiada itu tanggungjawab. Dan anak-anak yang tidak mendoakan ibu bapa itulah dia anak yang lup, kacang lupakan kulit. Anak yang tak kenang mak ayah. Dan cerita dia tung, bukan tunggu mak ayah mati baru kita nak doakan. Kadang-kadang kita ni masa hidup kita sibuk nak doakan anak-anak kita. Dan ingat dulu masa kita kecil pun mak kita nak doakan kita. Kan? Maka kena ingat sekarang ni Sebagaimana ibu tu selalu mendoakan anak-anak dia. Anak juga kena doakan ibu bapa. Jadi masih hidup lagi. Kita dah kena selalu doakan mak ayah kita. Eh? Baik, yang keenam tidak menderhaka kepada ibu bapa. Baik, konsep derhaka ni. Konsep derhaka ni hmm, kena tengok uh, derhaka ibu bapa atau derhaka biasanya derhaka ni istilah untuk bawah ke atas. Orang bawah ke atas. And, eh? itu derhaka. Kalau atas ke bawah biasanya nusyus. Eh nusyus, nusyus bawah ke atas. Uh, maksudnya eh, uh, bukan nusyus dia tak kait atas ke bawah tapi nusyus ni adalah orang yang tidak melaksanakan tanggungjawab dia. Itu terkhusus untuk suami isteri. Eh? Jadi dia bukan ada isteri nusyus saja, suami nusyus pun ada. Yang eh, yang tidak melaksanakan tanggungjawab dia. Tapi kalau anak kepada mak bapak kita sebut sebagai derhaka tapi perlu diingat derhaka itu bukan kita yang letak garis panduan dia yang kadang-kadang ibu-ibu suka tak letak sendiri anak tu tak dengar cakap sikit kita kata anak derhaka kena ingat lafaz derhaka tu adalah lafaz laknat dan lafaz laknat ni ada syarat ada dua laknat yang dibolehkan ada satu yang tak boleh dan laknat yang dibolehkan yang pertama ialah bila kita melaknat orang yang telah jelas mati dalam keadaan dilaknat Allah contoh Abu Jahal Firaun itu boleh fir'aun laknatullah boleh sebab dia dah mati dinyatakan dalam Quran jelas memang dia dilaknat Allah. Ada nas yang bagi tahu dia dilaknat. Baik, dan boleh uh, apa lafaz laknat yang kedua boleh apabila kita melaknat perbuatan orang. Yang Allah laknat. Jadi kan Allah ada uh, nak bagi tahu, Nabi pun bagi tahu kat kita apa dia sifat-sifat uh, atau perbuatan-perbuatan yang kalau kita buat Allah laknat. Kan okay? antaranya yang Nabi bagi tahu Allah melaknat lelaki yang menyerupai wanita dan wanita yang menyerupai lelaki. Kemudian ada lagi Allah melaknat orang yang makan riba. ini, ha, yang ni kita boleh laknat sifat dia. Bukan orangnya. Maksudnya setelah orang itu meninggalkan laknat itu, meninggalkan dosa yang terlaknat itu, maka kita tak ada, tak boleh lagi melaknat dia. Kena berhenti. Itu yang boleh. Yang tak boleh ni satu ni, yang ramai orang buat. Melaknat individu yang belum tahu lagi dia mati macam mana. Ha, ah, yang anak tu. Kita duk kata anak derhaka. Dia masih hidup dan kita belum tahu akhir hayat dia macam mana. Dia tambah lagi kadang-kadang. Dia tak derhaka pun. Kita je yang anggap dia derhaka. Jadi kalau kita melaknat anak eh, dan kita mengatakan dia derhaka, maka laknat ni dia ada sifat dia. Sifatnya apa maksud laknat? Eh, laknat ni kalau Allah bagi tahu aku melaknat hamba ku, maksudnya ialah Allah memang jauhkan kita daripada rahmat Allah. Allah takkan sayang kita. Baik, ada laknat yang datang daripada manusia. Ha, ini yang kita duk sebut-sebut tu kan. Laknat yang datang daripada manusia maksudnya ialah kita mendoakan orang tu supaya jauh daripada rahmat Allah. Belum confirm lagi. Ha, maka dia akan dicek, dipastikan. Adakah orang tu betul-betul derhaka atau tidak? Anak tu betul-betul derhaka tak? Misal kata, anak tu sebenarnya tak derhaka pun. Mak yang anggap anak tu derhaka. Maka laknat itu akan kembali kepada orang yang melaknat. Kan berat tu. Kan? dan biasanya mak yang suka hukum anak derhaka ni lah mak-mak yang jenis derhaka tu mak-mak yang jenis boleh dapat anak tu balik contoh kan anak tu nak kahwin tapi dia tak terima jodoh yang kita cadangkan kan jodoh yang mak cadangkan kita pun kata anak derhaka kan itu belum tentu belum tentu derhaka tambah-tambah kita tu nak ke calon menantu tu pasal mak dia kawan baik kita kan ada kepentingan-kepentingan dunia yang kita nak Maknanya bila kita tuduh dia anak derhaka dalam keadaan yang posisi yang macam tu yang sebenarnya dia tidak derhaka, kita lah yang telah pun menderhaka. Ada seorang uh, lelaki berjumpa dengan Nabi SAW. Dia cakap dengan Nabi, Ya Rasulullah. Kan? Uh, anakku itu telah derhaka kepada aku. Kan? Anak derhaka. Kata. Nabi tanya. Uh, Nabi tanya balik apa? Nabi tanya siapa nama anak kamu? Uh, dia bagitahu lah nama anak dia tu nama tak elok. Kan? Nama tak elok. Lepas so, tu dia kata, bermakna sekarang ni kamu yang telah pun menderhaka dulu kepada anak kamu sebelum anak kamu menderhaka kepada kamu jadi apa yang anak kamu lakukan hanyalah satu pembalasan kenapa sebab tanggungjawab ayah adalah untuk memberikan nama yang baik kepada anak dan derhaka ni maknanya tak buat tanggungjawab dia jadi ayah telah derhaka kepada anak sebab ayah tidak memberikan nama yang baik kepada anak ini sekali lagi, mak-mak kadang-kadang duduk bergaduh dengan ayah nak bagi nama anak kita nak sangatlah nama uh, kus kus apa benda lah ya? nama tu nama gabungan nama kita dengan nama suami kan ya? kita nak sangatlah nama gabung-gabung tu kan sedap kita kata bunyi dia tu oi macam kek manis ya? sedap sangat itu ya? lepas tu panjang pula berjela-jela kan sampai lapan patah perkataan ada kan anak, -anak nama panjang uh, sampai anak tu pun stres nama dia panjang sangat ya? jadi kita nak sangat nama tu dan kita pertahankan nak juga nama tu. Padahal kewajipan memberikan nama anak adalah tanggungjawab ayah. Tu sama juga kes dia ke akhirat nanti. Allah akan tanya. Kenapa ni nama anak kamu ni tak ada makna? Kan gabung-gabung nama sana, gabung nama sini, main gabung-gabung. Kamu nak apa anak eh? kamu ni? Nak bu bubur nama ni kenapa? Dia pun jawab. Entahlah maknya letak. <laughs> Bini letak. Eh, nak buat macam mana? Gaduh dah tak larat dah nak gaduh. Eh. Uh, lepas tu... Habis kenapa kamu tak bertegas nama ni tak tak elok dinamakan nama yang tak ada makna gini. Kamu ada nama yang lebih baik kenapa tak namakan? Yalah ayah nak letak nama Aisyah. Kita kata Allah oh, nama. Tak glema langsung. <lian> nama ramai sangat orang nama gitu. Kita nak nama special special special, special sikit kan. Nama uh, menomen ke me, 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 mina minah Minahai Hai kan. Nama glamour-glamour lah. Ha, nama macam orang putih ke campur Spanyol ke campur kita nak glamour-glamour kan. Nama macam artis mana ke kan. Suami bagi nama simple sangat kita kata kan. Nama ni semua ramai sangat orang nama ni. Lebih pada 10000 rakyat Malaysia nama gini. Kan kita kata tak tak mau. Tapi kot mana pun tanggungjawab nama tu ayah. Kalau rasa tak setuju boleh bincang. Kan? Kita punya kelayakan adalah bincang. Dan Islam tu memberikan ruang kan, bahawa pandangan seorang wanita juga patut diambil kira dalam semua sudut perbincangan. Apalagi yang berkaitan dengan uh, dengan wanita tu sendiri. Yang berkaitan dengan, uh, ada kaitan dengan hak-hak uh, wanita, kemampuan uh, wanita dan juga kesan-kesan yang akan dialami oleh wanita tu. Contoh ni, ya, nama anak ni ada kesan kat mak dia. Nanti misal katalah dapat nama anak, uh, ayah dia bagi nama anak tu tiba-tiba Uh, sebab nama anak kita gitu, setiap kali jiran jumpa kita, kawan-kawan jumpa kita, semua ejek kita. Sebab nama anak awak ni, setahu kami, awak ni banyak idea pasal nama anak. Macam tak ada, tak ada apa. Kesan dia apa? Kesan dia mak tu sakit mental. <laughs> Akan ada kesan lah kepada masalah dalam rumah tangga. Jadi, kena ada perbincangan juga. Jadi, ada tolak ansur mungkin nak gabung boleh, tapi tetap bagi nama yang ada makna. Tapi nanti di akhirat ayah tu yang akan ditanya. Jadi kalau dia kata dah maknya nak letak gitu, penatlah kita nak gaduh. Kan yeah? gaduh dengan bini ni bukan senang. Kan? Yeah? Nah. Ha. Sebab kesan dia nanti dapur tak berasap. Kan? Yeah? Nah. Ha. Kesan dia nanti baju kita tak berbasuh. Ha. Yeah? Nah, jadi susah kita kan. Biarlah bukan susah sangat pun nama-nama ni. Nanti kita panggil jalan dia nama lain gitu. Tapi tetap saja Allah kata itu tanggungjawab ayah. Yeah? Nah, jadi tadi dalam kes sahabat tadi, Ayah dah telah derhaka ke kepada anak sebab Tidak memberikan nama yang baik kepada anak tu Dan kemudian bila dia tanya pula Anak tu right? uh, Kenapa kamu buat macam ni dengan ayah kamu And Dia kata, aku tak derhaka Dengan ayah aku, tapi ayah aku dah derhaka dulu Dengan aku ketika mana ayah aku Mencarikan ibu yang tidak baik untuk aku Ibu tak baik ni Maknanya ibu ni jenis tak jaga maruah Jenis tak ada maruah Jadi ayah tu kahwin sebab cinta Semata-mata, uh, macam zaman sekarang ni Kan banyak uh, kena hati-hati kami sebab cinta tanpa ambil kisah ah siapakah bayi atau janin yang bakal lahir daripada pasangan tu aa, itu adalah satu kaedah yang bagi lelaki dia telah melanggar melanggar dia punya aa, tanggungjawab dia jadi dia salah ketika memilih pasangan hanya semata-mata disebabkan nafsu tapi bukan bermakna tak boleh ke dia nak kahwin dengan orang yang maknanya yalah yang kita kata tak solehah mana pun tak jawapannya boleh tapi kita kena ingat gini Kenapa ya? Tu je soalan dia. Kenapa dia nak kahwin tu? Dan kalau misalnya dia kahwin untuk menjaga maruah wanita tu. Maknanya niat-niatnya baik tak ada masalah lah macam tu. Ya. Yang tak bolehnya tu yang semata-mata cinta. Sehingga akhirnya daripada wanita itu dan kemudian wanita itu tidak bertaubat dan tidak berubah. Ya. Dia tak buat apa pun. Untuk mengubah, untuk memperbaiki keadaan wanita tu. Itu yang salah. Ya. Baik. Uh, itu uh, konsep kita kata uh, bagaimana uh, tanggungjawab seorang anak eh, dalam mendoakan uh, ibu bapa kita semasa kita hidup lagi dan uh, Kita faham maknanya ni di sini kita dah masing-masing kita kalau kita adalah ibu uh, maka uh, kita kena faham limitasi ataupun limit dia kan kat mana uh, kita boleh uh, menjalankan peranan kita. Uh, jangan sampai melangkaui peranan yang Uh, sepatutnya ada orang lain yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kan? Yeah? Ha. Uh, kalau kita sebagai seorang anak sekarang ni, jangan lupa kita masih anak sampai bila-bila. Anak ni status yang takkan hilang. Uh, walaupun kita dah jadi nenek nanti, kan? Yeah? dah jadi atuk, jadi nenek, jadi moyang sekalipun, kita tetap anak kepada seorang manusia. Dan tugas anak takkan selesai sampai bila-bila. Sampai kita mati. Kan? Yeah? Jadi Tetap kita kena mendoakan ibu bapa kita sama ada dia masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Eh, itu tanggungjawab kita. Baiklah, insya Allah sampai situ nanti kita akan tengok mengenai dengan kewajipan uh, isteri. Wallahu a'lam. Aku lakukanlah wa asalamualaikum. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafir dan Bismillahirrahmanirrahim.